Kerajaan akan meneruskan perbincangan mengenai pembukaan sempadan Malaysia-Singapura sepenuhnya melalui mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi EAC. Langkah itu bertujuan membantu sektor pelancongan dan ekonomi yang terjejas kerana COVID-19. Salah satu perkara utama yang menjadi perhatian kajian pusat ya, perbincangan ini diadakan secara berterusan ya. Kita cukup faham COVID ini mempunyai banyak risiko dan menimbulkan banyak masalah ya. Kita harus ada balance lah antara isu kesihatan dan isu ekonomi ya. Tambahnya, kedua-dua negara sentiasa berbincang melalui kementerian luar masing-masing mengenai pembukaan sempadan, malah perkara itu telah disuarakan beberapa kali oleh Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Mohamad.